Assalamualaikum and good morning YouTube. So aku dah lama tak buat konten. Tak ada konten lah. Jadi hari ni aku ingat aku nak restore motor ni lah sikit-sikit. Ini LC V5. Tengok cover set semua dah togel. Ini engine valve valve putus je dia punya problem. Yang ni S1R. Yang ni pun berbilion-bilion juga dia punya bajet. Tak apa, kita cuba yang ni dulu, LC V8. Pelan-pelan kita kayuh. First aku kena cari lampu belakang dulu. Aku rasa ada dekat dalam tu. Okay, cari jap. So ni store area rumah aku ni. Aku rasa ada dalam ni dia punya cover set. Tengok jap macam mana. Ingat kena turunkan ni. So kita dah bawa keluar. Tengok cover set apa ni. Oh, GT Edition. Baru aku rasa cover set ni. Tak apa, kita keluarkan cover set belakang dulu. Oh, ni belakang dia. Bercala-cala. Ini dekat footrest. Nak pakai ni kot. Badal lah. And then kita try tengok dulu. Tak ada. So first kita buang habuk-habuk dulu. Sebab motor ni dah berapa lama tak gerak. Dekat tahun lebih. So sebab apa aku nak start daripada belakang, daripada lampu belakang, sebab enjin dia pun nanti nak kena buka. Tengok carburetor tak ada, kotak angin tak ada. Apa lagi? Ni apa plastik pula ada sini. Tentu juga carburetor dan kotak angin. Okay, kita try pasang lampu belakang. Aku tak pernah pakai LC ni, aku tak tahu macam mana. So nak pasang lampu ni agak mudah je. Ada satu, kalau boleh nampak sini, ada mentol punya soket. Kemudian ni ada lubang ni, dia duduk dekat sini. Dekat ni macam ni. Nampak tak? So yang lain dia akan attach dengan cover set aku rasa. Rasa tak fix ya. Alright, masuk situ je. Dah lekat. So aku dah try attachkan spinner ni dengan cover set ni. So dia ada sikit lah skru. Satu skru, dua skru, dan belakang dia ada klip macam ni. Kalau nampak. Nak pergi cari skru pula ni. Klip lagi. Baru belakang je, belum depan lagi.
So hari ni setakat ni aku boleh pasang lampu dengan cover set tepi ni dulu, belakang. Tak boleh buat banyak sebab aku kena order skru cover set satu set lah. Banyak sangat dah tak ada. Okay, see you again next time. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye bye.